janji permainan yang berkualiti yang boleh ditampilkan oleh pemain-pemain. Dan Syarif melakukan counter attack kali ini untuk Terengganu. Kipre kali ini peluang Terengganu. Kipre! Gol! Perhatikan daripada gerakan ini dilakukan larian dan satu through ball yang cukup sempurna. Agak tenang Kipre untuk menewaskan Iqbal. Dengan dua pemain, walaupun diseret ke pembantu pengadil kerana Hazwan tidak memberikan apa-apa kepada Kipre. Syari dapat merampas 2 lawan 2 ketika ini. Dorongan kepada Kipre. Blok untuk Kipre. Kipre membawa Terengganu ke peringkat akhir Piala Malaysia. Jaringan yang kedua untuk Terengganu. 3-2 secara agregatnya. Itulah pengalaman yang diperkatakan oleh Syari dengan kemasukan Asyari Samsudin, Sen. Ya, apabila anda menyatakan tentang pentas-pentas besar, anda mempunyai nama-nama yang besar. Asyari Samsudin antara pemain paling konsisten dan antara pemain paling kreatif dalam sedekat ini. Bijak ya, inilah kontribusi beliau. Antara sentuhan pertama beliau mendapatkan bola itu dan selepas itu ketenangan untuk